Guys, ini cerita dia pasal iaitu IB. Pengalaman saya jadi IB ni sebenarnya walaupun dah hampir 20 tahun trading, saya memang tak fokus pada IB pasal satu mungkinlah. Ego belagak lah. Pandang rendah IB ni kan. Apa aku boleh titik malas IB, aku pun besar kan. Tapi kadang-kadang kena fikir juga pasal IB ni, pasal kita tak nak left out money on the table. Ada banyak dan saya perhati kadang-kadang, ni cerita orang lama kan. Orang lama ni dia cerita lah, kau tahu tak daripada kau trader IB yang kaya. Dan pernah tak dengar ialah orang kata, apa asyik cari sifu kayakan IB. Tapi apa yang you kena faham ialah, IB ni salah satu cabang yang memberikan kita multi-stream income. Dalam multi-stream income punya strategi ni, satu ialah trading. Nombor dua ialah kita juga boleh jadi iaitu manager untuk copy trade. Kita boleh juga fund management. Kita boleh juga satu sudut ialah kerja dengan broker. Kita boleh juga ialah macam-macam lagi lah. Termasuk dalam education macam saya sendiri. Dan jangan lupa IB ni salah satu main dia sebab kita dibayar ada macam-macam. Tapi bila kita sebut kan, bila sebut perkataan macam-macam tu, ada pelbagai broker. Dan mana broker yang bayar tinggi, mana bayar kurang, dan ada juga broker yang kacau kita sebenarnya guys. Jadi saya nak share pada you, iaitu broker yang paling terbaik untuk jadi IB. Nak tahu tak? Nak tahu, tonton video ni sampai habis. Dan paling best, dia bagi sehingga 80 commission per lot. 80 apa? $80 bang. Kau pernah dengar bang? Ni berani nak cerita ni. Dalam kalau kita tengok, dalam pelbagai jenis broker yang ada dalam industri, memang cerita pasal IB lah kan. Banyak je offer. Kalau you nak jadi introducing broker, betul tak? Banyak offer. Biasanya kan kadang-kadang saya sebagai sokol lah kan. Cikgu, sifu, sokol lah. Maksudnya ialah orang PM sebagainya. Oh bang, join ni IB terbaik, commission sebagainya. Maksudnya saya rasa you pun kalau you start dari YouTube channel, TikTok pun orang akan offer jadi IB. Sebab IB ni dia bukan kena jadi sifu pun, kita tak tahu trading boleh jadi IB. Pasal kita boleh support dia, betul? Jadi dalam observation, saya tengok kan, banyak-banyak observation lah kita perhati kan. Platform yang paling bagus, yang boleh berikan commission, ataupun kita kata inisiatif dia orang lah. Dan yang tertinggi adalah XM. Jadi kenapa saya kata XM? Okay, dia kena ada sebab lah. Okay, jom saya tunjukkan kenapa XM pilihan the best untuk jadi IB. Jadi nak cerita pasal XM ni kan, dia satu lah dibagi commission tu sehingga $20 per lot. Dan satu sudut, saya macam saya involve dalam pelbagai broker juga kan. Saya bukan nak buat comparison, saya dah nak share lah experience saya. Ada ialah maksimum sebenarnya $8-9, ada yang $12, dan ada yang pasal besar ialah $20 dan baru ni $25. Ini saya dengar dah sampai $80. Dan paling seronok sekali, tak ada limitation guys, dia tak limit. Jadi maksudnya dia tiada limitation untuk kalau you dapat commission, bermaksudlah kalau you jadi IB, selagi mana trader under IB, kan link yang you bagi dia buka under you, trading, maka you akan dapat duit tu sampai bila-bila. Jadi biasanya kita utilize kita buka multi account, kita gunakan juga ialah so-called EA ke, ataupun kita guna juga ialah account under, iaitu management yang pelbagai trading system supaya kita dapat lagi IB. Dan salah satu cara IB dapat banyak ialah satu frekuensi, kunci dia. Okay, you buat frekuensi tu banyak-banyak. Maksudnya trading scalping, sangat-sangat dapat banyak. Nombor dua lot size. Dua ni main peranan. Jadi game IB ni dia penting kalau you ada high frequency trading. Dan boleh galakkan trader lah. Antara strateginya ialah kita buka signal. Dan kalau tak boleh buka signal pun, you tumpang lah. Maksudnya tempat yang boleh activate. Maksudnya satu sudut lah you boleh keep sharing. Macam mana nak trading harian dan sebagainya. Dan paling best, SM ni dia bagi daily payment untuk commission IB. Maksudnya hari-hari dia bagi. Okay, sekarang ni kita nak cerita pasal payment. Cerita pasal payment ni, ialah dah tentu you kena tahu yang SM antara broker yang cepat untuk withdrawal. Okay, saya ulang balik. Antara broker yang paling cepat untuk withdrawal ialah SM. Yeah, ada juga yang lain laju, tapi ini antara yang cepat withdrawal. Jadi you juga akan ada, satu sudut lagi kan, lain daripada tu you juga akan ada juga ialah personal account manager yang akan bantu jadi IB. Maksudnya kalau you pening sebagai ada account manager yang bantu jadi IB. Dan kalau tak tahu pun ada personal lah, account manager yang boleh bantu you. Jadi biasanya cara dia apa? Ialah di WhatsApp. Saya pun biasa dealing dengan WhatsApp. Dan dia akan WhatsApp nombor you yang daftar di SM dan terus dia akan bantu. You WhatsApp lah dia sebenarnya. Jadi salah satu lah you dah tahu lah kenapa jadi IB ni best. Okay? Dan satu sudut lah kita nak tahu lah macam mana nak jadi
IB dengan XM ialah the best. Ha, sekarang dah tahu kan kenapa saya cakap XM the best untuk menjadi IB. Ha, jadi soalan dia sekarang ni, coach, saya dah faham. Macam-macam cerita pasal IB ya, coach. Okey, saya dah tahu ini salah satu sumber. Saya tahu ialah commission dia tinggi. Saya dah tahu ialah macam mana ialah opportunity dan juga future. Saya dah jelas, coach. Sekarang ni macam mana nak buat dia. Okey. Simple je step dia. Kalau tadi withdraw 10 minit, yang ni 3 minit. Dalam masa 3 minit, you dah boleh daftar jadi IB dah. Ya, dekat SM. Ah, ha, kalau macam ni, jom saya tunjukkan. Nombor satu ialah senang je sebenarnya. Klik link yang saya dah paste di bawah ni. Ha, link dia tengok kat depan, dia tulis partners.xmbroker-fx.com. Klik je lah link kat bawah ni. Ha, lepas you klik tu, create account partner yang di website tu. You nampak dekat website tu ada account partner dan isi semua detail dia. Jangan terlepas. Dan dalam tu you follow je lah kan. Dia tulis A, B, C tu you follow je kan. Apa dia nak nama apa sebagainya tulis dekat website. Type lah maksud saya. Dan lepas you sign up, you dah boleh ajak orang untuk trade. Yelah, ajak orang lain. Apa tu, bagi link sebagai dalam group dan sebagainya. Share, okay, kau nak trade tak sebagainya bersama SM. Dan setiap position, memang dia boleh dapat, guys. Okay, maksudnya you boleh dapat commission dekat situ. Jadi biasanya ada pelbagai angle lah kan. Tapi coach, ada tak sebenarnya ialah, sebagai contoh ialah, yang mungkin saya patut take concern dalam IB ni. Ada setengah tu, dia, you kena selidik lah. Ini just tip tambahan untuk you untuk hari ni. Sebab alang-alang you dah tahu nak jadi IB macam mana. Satulah, kadang-kadang you tak boleh jadi IB sendiri. Maksudnya you buka account you, IB you sendiri. Ataupun IB tu dia nampak ialah IP address tu sama, dia tak bagi. Keluarga dan sebagainya tu elakkan. Tu biasa saya antara benda saya tengok default lah. Maksudnya ialah tak jadi faulted benda tu. Okay. Yang kedua ialah, iaitu kalau misalan you kena tengok ialah time open dengan close dia. Maksudnya lah kadang-kadang ada kena ada 30 second and 1 minute kena hold position baru dikira IB. So benda-benda kecil ni kena ambil kira, guys. Dan pada sahabat, you kena tengok activation IB tu macam mana. Kadang-kadang kena ada lot tertentu, mesti 2 lot baru kira aktif. Maksudnya orang tu kena trade 2 lot. Kalau dia trade account standard 0.01, maksudnya dekat 20 kali kena trading dengan 0.01. Sebab ibarat macam tu lah. Okay, bukan 20 kali dah. Kalau 0.0 10 sen, saya rasa lebih lah. Ha, you boleh calculate sendiri sebenarnya. Ha, jadi, point dia sekarang ni, dia ada regulation. Dia ada rules dia. Ha, so, semak benda tu. Benda tu penting, guys. Benda ni nak, kita dah tahu opportunity, kita dah tahu macam mana nak start. Satu lagi, kita yang tahu juga precaution ataupun list. Ataupun checklist yang kita kena ada. Ha, jadi, senang je sebenarnya benda ni. Cuma kena tahu sikit lah. Dan saya, pengalaman saya lah kan. Saya jumpa macam-macam angle orang. Dan dia bukan untuk orang yang kena semestinya you kena pandai trading. Kalau tak trading pun banyak. Dia boleh, apa tu, banyak saya jumpa orang dan saya pernah bagi award pada IBIB. Kadang benda simple lah. Konsep dia lah, oh, aku buka satu channel Telegram, aku share kat situ, orang start trade. Kan? Jadi benda ni membantu sebenarnya. Dan benda ni senang saja. Ha. Buat je dulu. Kadang-kadang satu benda kita kena start lompat ataupun start jejak kaki tu. Bukan sebelah, dua-dua kaki. Cuba jalan je. Dalam you akan dapati apakah gambaran dia. Mula-mula memang susah. Semua benda mula susah. Tapi bila balls get rolling, benda tu easier. Dia macam snowball effect lah. Mula kecil, lama-lama dia kuat dan juga ada momentum. Ha, jadi sekarang you boleh tambah income dah. Ha, jadi tambah income dengan SM. Alright, saya jumpa lagi dan join SM. Jadi IB dan juga macam-macam juga perubahan dan kebolehan. Dia nak kena ramai lah. Ha, dan macam ni dia akan juga bantu untuk bukan saja individual tapi dalam group, malah juga untuk elah sekali kita. Jumpa lagi dan hopefully you take action now. Dan jadi IB bersama SM.